Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Academy YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edute Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada murid-murid, guru-guru dan para ibu bapa yang sudi bersiaran bersama-sama dengan saya pada tengah hari ini. Saya Cikgu Afiza Slim dari Akademi YouTuber Guru Malaysia bersiaran dari channel saya sendiri iaitu channel Cikgu Afiza Slim. Pada hari ini saya ditemani oleh Cikgu Rohana yang bertindak sebagai host control saya hari ini. Terima kasih Cikgu Rohana kerana sudi meluangkan masa pada hari ini. Okay, masa sebelum, kita. Okay, sebelum kita memulakan kelas kita pada hari ini, lebih mulai kiranya kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan umum kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga pertemuan kita pada hari ini dipelihara dilimpahkan sepenuh manfaat dan keceriaan, menambah tautan kemesraan serta berpisahnya kita nanti akan diiringi dengan jutaan ketenangan. Alhamdulillah, bersiaran kita sekali lagi dalam kelas tuisyen dalam talian Akademi YouTuber atau AYU iaitu Pusat Tuisyen Percuma Terbesar di Malaysia dengan kerjasama IDID Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kali ini kita dalam siri 1230 ha, bertepatan dengan waktu kita bersiaran hari ini Okey, pukul 12.30 tengah hari. Okey, membawakan kelas prinsip perakaunan tingkatan 4 dan 5. Okay, para pendengar sekalian, khususnya cara SPM Batch 2020, tinggal tujuh hari lagi debaran akan berakhir. Harapnya persiapan anda selama dua tahun ini, tambah pula dengan pelbagai halangan yang terpaksa ditempuh, semoga ia menjadi sumber kekuatan fizikal dan mental anda semua. InsyaAllah ada hikmah di sebalik apa yang berlaku ini. Teruskan berdoa, insyaAllah kejayaan akan menjadi milik anda nanti. Sebelum saya meneruskan slot kelas kita hari ini, ingin saya ingatkan semua murid dan penonton yang ingin menghantar sebarang komen di ruangan sembang, sila gunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Juga diingatkan link CJ penyertaan akan diberikan pada penghujung kelas hari ini. Sila ambil perhatian, link tersebut akan tamat tempoh 30 minit selepas siaran langsung ini. Log masuk hanya menggunakan email e-didik sahaja. Sila tubuhkan perhatian anda pada isi pelajaran yang akan saya sampaikan sebentar lagi. InsyaAllah, moga kelas kita pada hari ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh murid-murid, guru-guru dan para ibu bapa sekalian. Tanpa melengahkan masa, jom kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okay, saya akan share screen. Okey, seperti biasa, saya akan promo dahulu kelas tuition percuma yang bersiaran setiap hari Ahad jam 12.30 tengah hari. Okey, buat masa ini tiada lagi perubahan masa dan juga waktu. Masih sama lagi ya. Okey, seterusnya, okey, ini adalah antara ahli panitia prinsip perikanan, eh, yes, prinsip perikanan, best satu, okey, yang mana diterajui oleh Cikgu Rohana, okey, saya sendiri, Cikgu Elmi dan juga Cikgu Su. Okey, jadi ia beri sokongan kepada kami uh, dan tontonlah video-video yang telah kami hasilkan. InsyaAllah ia akan memberi manfaat kepada anda semua. Okey, selepas sedikit tentang diri saya. Okey, saya Cikgu Afiza binti Selim, bertugas di SMK Selanca. Okey, saya telah berkhidmat selama 15 tahun mengajar subjek prinsip perkaunan tingkatan 4 dan 5 dan juga subjek bahasa Melayu. Okey, seterusnya tajuk kita pada hari ini yang saya akan bawakan ini merupakan siri terakhir dan bawah tajuk penyata kewangan milikan tunggal tanpa pelarasan. Okey. Kita lihat dulu standard kandungan, okey, iaitu akaun perdagangan dan untung rugi iaitu bentuk T dan format penyata. Yang kedua, penyata kedudukan kewangan. Okey, seterusnya standard pembelajaran kita pada hari ini menjadikan akaun perdagangan dan untung rugi berdasarkan maklumat daripada imbangan duga secara manual. Yang kedua, menyediakan penyata kedudukan kewangan berdasarkan maklumat daripada imbangan duga. Okey, ini adalah komponen penyata kewangan. Okey, kalau anda mengikuti kelas saya yang pertama, kedua, ketiga dan keempat. Okey, pada minggu yang pertama saya mengajar uh, tentang akaun perdangan iaitu up. Okey, kemudian siri kedua saya mengajar akaun untung rugi atau au. Okey, siri yang ketiga saya mengajar up, okey, gabungan up dengan au. Okey, kemudian minggu lepas saya menyata mengajar penyata kedudukan kewangan. So, hari ini saya akan gabungkan kedua-duanya APUR dan juga PKK. Bagaimana ia disediakan secara serentak okay, bagi menjimatkan masa anda ketika menjawab di dalam peperiksaan. Okey, sebelum tu kita lihat dulu okey, tujuan penyediaan akaun perdagangan untuk rugi dan juga penyata kedudukan kewangan. Ini adalah merupakan siri ulang kaji ya. Sebelum ni kamu telah ketahui dah. Okey, saya telah terangkan okey apa tujuan disediakan. Okey, kita lihat dahulu apa itu akaun perdagangan. Okey, apa tujuan kita menyediakan akaun perdagangan? Okey, untuk mengira untung atau rugi kasar perniagaan. Okey, formula dia apa? Untung kasar sama dengan jualan bersih tolak kos jualan. Okey, manakala akaun untung rugi pula mengira untung atau rugi bersih perniagaan. Okey, apa rumus dia? Untung bersih sama dengan untung kasar tambah hasil tolak belanja. Dan yang terakhir iaitu penyata kedudukan kewangan. Apa dia formula dia? Aset sama dengan liabiliti tambah equity pemilik ataupun alif. Okey. Yang kedua modal kerja. Formula modal kerja. Apa dia formula modal kerja? Aset semasa, tolak liabiliti semasa. Okey. Ini serba sedikit eh tentang tujuan penyediaan APO dan PKK. Okey. Seterusnya kita lihat Okey, sebelum kita menyediakan okey apa dan PKK ni sedikit panduan. Okey. Mula-mula apa yang perlu kamu buat? Okey, baca dahulu keseluruhan soalan. Okey, kemudian kena pasti. Yang ketiga, imbas ataupun scan. Yang keempat, bina format apa dan PKK. Yang kelima, rekod maklumat tambahan dahulu, kemudian baru rekod item daripada imbangan duga. Okey, so kita terus kepada latihan yang pertama. Okey. Hari ni kita cepatlah kepada latihan sebab sebelum-sebelum ni saya dah hajar satu demi satu cara nak rekod AP, APUR uh, dan PKK. Okey, hari ni kita akan gabung kedua-dua itu bagaimana ianya disediakan. Okey, ini adalah uh, soalan. Okey, kamu kena baca keseluruhan soalan. Okey, biasanya soalan APUR dan PKK ini dia akan beri maklumat imbangan, duga dan juga maklumat tambahan. Okey, ini tajuk penyata milikkan tunggal tanpa pelarasan. Okey, jadi maklumat tambahan dia di sini hanya inventory akhir sahaja. Okey, kamu kena baca keseluruhan soalan dahulu, okey. Kemudian, apa yang harus kamu buat? Okey, setelah baca keseluruhan soalan, okey, baru kita kenal pasti apa yang kamu nak kenal pasti. Okey, apa yang terdapat di dalam soalan itulah. Okey, yang pertama maklumat yang di atas, kemudian imbangan juga dan yang terakhir ialah maklumat tambahan. Okey, kita kena pasti satu demi satu dahulu. Okey, yang pertama kita kena tahu siapakah kita? Kita ni toke apa? Okey, kita sekarang kedai bunga Iman. Okey, kedai bunga Iman. Okey, kemudian dia ada bagi set imbangan juga. Apa yang perlu kamu tahu di imbangan juga ini? Okey, kamu kena tengok di ruangan debit ini ialah untuk laju aset dan belanja. Manakala di ruangan kredit ni untuk liability, equity dan hasil. Jadi kamu kena tahu aset masuk di mana. Aset masuk di PKK, belanja masuk di APUR, kemudian liability, equity akan masuk PKK dan hasil akan masuk Apul. Ha, jadi kamu kena tahu ruangan debit, ruangan kredit ni apa yang ada dalam dia Okey, dengan belanja, kredit, liability, equity dan hasil Ini mesti kena kadang betul-betul okay. Kemudian baru kita kena pasti satu demi satu imbangan juga ini Mana dia akan pergi, okay? dimasuk APOL ke atau PKK Okey, tapi saya buat secara detail lah jualan. Contoh jualan ni, okey dia masuk up. Okey, tapi dalam kau apa lagi lah. Okey, up. Okey, dia akan masuk up. Tengok eh, dia duduk sebelah kredit. Kemudian, belian. Okey, belian masuk up. Okey, kemudian pulangan. Okey, di sini pulangan, dia hanya tulis pulangan. Okey, Dia tak beritahu tu pulangan jualan atau belian Okey macam mana kamu nak kenal pasti Okey pulangan ini masuk dekat up Okey, macam mana kamu nak kenal pasti? Okey, untuk debit ialah pulangan jualan. Kemudian sebelah kredit pulangan belian. Okey, kalau kamu tak ingat, kamu tengok jualan ni. Jualan duduk di sebelah mana? Kredit. Jadi bila pulangan, dia akan jadi duduk di sebelah debit. Ha, dia out oh, ni je, out oh, kontrakan saja pulangan jualan dan pulangan belian. Kemudian inventory satu janari ni bermaksud inventory awal. Okey, berapa nilai dia? 5, 8, 6, 9 dia akan masuk di up. Okey, kemudian angkutan masuk, masuk dekat up. Angkutan keluar, masuk out. Okey, kemudian discount. Okey, kemudian discount ni dia masuk out. Okey, dia tulis discount sahaja. Okey, dia letak debit dan kredit. So, macam mana kamu nak kenal pasti? Yang mana satu belanja, yang mana satu hasil. Okey, yang sebelah debit. Ini adalah belanja. So, belanja nama dia apa? Diberi. Okey, kemudian hasil apa nama dia diterima. Okey, itu untuk discount. Okey, kemudian kita tengok sewa. Okey, sewa pun sama, dia tulis sewa sahaja. Tapi ada tak di sebelah debit? Tak ada. Jadi hanya ada sebelah kredit. So, dia hanya sebelah kredit bermakna ini hasil sah. So, ini adalah sewa diterima. Okey, kita akan masuk di out. Okey, kemudian kita tengok pula iklan. Okey, iklan ini masuk di mana? AU. Okey, sebab dia belanja. Okey, kemudian kita tengok yang seterusnya. Okey, gaji. Okey, gaji adalah belanja. So, dia akan masuk di AU. Insuran, belanja masuk AU. Kadar bayaran belanja masuk AU. Belanja am, belanja. Okey, masuk AU. Kenderaan. Okey, kenderaan ni adalah aset bukan semasa dia akan masuk mana? Dia akan okay, masuk PKK. Okey, pinjaman bank. Okey, pinjaman ni dia liability bukan semasa. Dia akan masuk PKK. Okey, kemudian premis. Okey, premis ni adalah aset bukan semasa. Okey, premis adalah aset bukan semasa. So, dia akan masuk PKK. Okey, kemudian account belum terima dan account belum bayar. Okey, ini pun masuk di mana? PKK. So, yang mana satu P, -E Okay, uh, ABT dan ABB. So, kita tengok sebelah debit ni adalah ABT. Okay, yang sebelah kredit ABB. Okay, uh, ini untuk maklumat eh, pelajar-pelajar yang mengambil SPM, okay, yang uh, 2020 dia dah tahu eh, mana, uh, apa itu aset, okay, apa contoh-contoh aset, apa contoh belanja. Kalau pelajar yang masih tiga tempat, mungkin dia masih merangkak-rangkak lagi. Okay, mungkin cikgu anda belum sampai lagi bab ni kan. Okey, tapi kalau pelajar SPM, kamu dah expert dah bahagian ini. Okey, jadi sebab itulah saya boleh cakap, okey, keadaan apa. Jadi, pelajar SPM, dia dah expert eh. Okey, kalau lah pelajar terdapat ni, kamu boleh ambil sebagai pengetahuan uh, kamu lah. Okey, bila cikgu kamu ajar nanti, kamu dah tahulah penjaraan ni masuk mana, pinjaman bank ni masuk mana. Okey, saya teruskan. Okey, kemudian bank. Okey, kamu tengok bank ni. Okey, bank ni duduk sebelah kredit. Okey, bermakna bank ni bukan aset. So dia bank ni dimasuk liabiliti semasa. So bank ini adalah masuk PKK. Kemudian tunai masuk PKK dan yang terakhir modal pada 1 Januari ini akan masuk PKK bawa equity pemilik. Okey, ni ni adalah butiran maklumat imbangan juga eh. Okey, kemudian apa yang kita tengok lagi? Maklumat tambahan pula. Okey, dalam maklumat tambahan ni kamu tengok dia adalah inventory akhir ya. Inventory pada 31 Disember dinilai RM13,678 harga pasaran dan RM15,678 pada harga kos. So ada dua nilai di sini. Okey, sebelum tu inventory akhir ni dia akan masuk mana? Dia akan masuk dua tempat. Ingat eh ya, bila maklumat tambahan ni dia akan pergi dua tempat. Satu masuk dekat APO dan satu lagi akan masuk di PKK. Okey. Jadi nilai mana yang kita akan ambil? Kita akan ambil nilai yang paling rendah. So nilai yang paling rendah di sini berapa? Okey, RM 13678. Ingat eh bila inventory akhir kalau dia bagi dua nilai, pastikan kamu ambil nilai yang paling rendah. Okey, kemudian ini adalah kehendak soalan. Okey, biasanya soalan akan tanya, aa, beritahu okey apa yang dia nak, akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Disember 2020 dan yang kedua penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2020. Okey, ini kehendak soalan. Okey. So kita dah kena pasti dah dan yang langkah seterusnya apa yang kita kena buat daripada yang kita dah kena pas ni apa yang kita kena buat okey yang seterusnya kita kena scan ah okey apa yang kamu nak scan Okay, kamu kena scan pulangan, kamu scan Audi dan juga kamu scan ambilan. Tiga perkara ni kamu scan sebab apa? Kamu kena scan dahulu. Sebab bila kita sediakan, kita bina format nanti, maksudnya kamu tak rugi masa. Maksudnya bila contohlah pulangan tak ada. Okay, so kita tak payah letak pulangan. Begitu juga Audi. Kalau ada satu Audi sahaja tak perlu kita nak senaraikan ke empat-empat Audi. Kita hanya letak berapa yang ada dalam soalan itu saja. Begitu juga ambilan. Okay, biasa ambilan kalau untuk soalan penyata kewangan tanpa pelarasan memang selalunya jarang ada. Eh. Biasa kalau pelarasan ha, dia selalu ada. Okay, jadi tiga perkara ni kamu kena tengok. Okay, di sini dalam imbangan juga yang ini, apa yang ada tak pulangan? So ada di sini pulangan. So tak ada masalah. Jadi bila kamu bina format nanti kamu kena buatlah dua-dua. Pulangan jualan ada, pulangan belian pun ada. Begitu juga dengan Audi. Okey, apa itu Audi? Angkutan masuk, upah atas belian, duti atas belian, insurans atas belian. So, ada tak benda ni? So, ada. Okey, angkutan masuk ada. So, ada satu sahaja. So, jangan buang masa kamu, kamu buat hanya satu saja Audi. Okey. Kemudian kita tengok layan uh, seterusnya, ada tak ambilan Okay, kalau kamu tengok di sini, ham, amilan tak ada. So, tidak ada. So, ada dua sahajalah perkara yang kamu scan tadi yang ada iaitu pulangan dan juga audit. Okay, langkah yang seterusnya. Okay, kita dah kena pasti, kita dah scan dan yang seterusnya kita bina format. Okay, saya akan tunjuk bagaimana kedua-dua format dibuat dalam satu masa saja. Kita jangan buang masa eh. Dalam perasaan kita pandai curi masa. Okay. Kita buat cantik-cantik. Okey, kita gariskan. Okey, ekor perdagangan tiga lajur. Okey, kemudian kita terus masukkan. Okey, sebab kita dah uh, hafal kan? Uh, kita dah faham format uh, apa ni. Okey, kita dengan mudahnya lah kita akan tulis. Okey, jualan, tolak pulangan jualan, dapat jualan bersih. Satu, dua, tiga. Ingat. Satu, dua, tiga. Uh, tempat kosong selang satu baris kamu letak tolak kos jualan. Okey, di zon satu ingat tiga benda ini. Kemudian zon dua kita mula dengan tolak kos jualan. Kamu nak langkau dua balik, tak ada masalah. Ikut kamu. Okey, sekarang kita buat uh, sehabis baiklah. Okey, dalam peperiksaan ni tak kisahlah kamu nak letak nak selang dua ke selang satu terpulang pada kamu. Okey, dia tak menjadi hukum salah, hukum haram pun. Okey, uh, buat je. Okey, seterusnya kita pergi ke zon yang kedua tolak kos jualan. Okey, kita mula dengan apa? Kalau kos jualan. Okey, inventory awal, okey, kemudian belian. Inventory awal, belian, tolak pulangan belian. Kemudian kita dapat apa? Belian bersih. Okey, inventory awal, belian, tolak pulangan belian, kita dapat belian bersih. Seterusnya, okey, tambah audit iaitu yang ada tadi dalam soalan angkutan masuk. Seterusnya kos barang untuk dijual. Kita dapat kos barang untuk dijual. Kemudian tolak inventory akhir. Kemudian dapat kos jualan dan akhir sekali kita akan dapat untung atau rugi kasar. Di sini saya tulis kasar. Saya, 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 uh, saya tahu dah jawapan ni memang dapat untung kasar. Okey jadi kalau dia rugi kasar kamu kena tulis rugi kasar lah di sini. Okay, jadi inilah format untuk uh, up. Okey seterusnya kita pergi yang seterusnya. Okey. Sambungan, okey, tambah hasil, okey, kemudian tolak belanja akhir sekali untung bersih. Okey, yang ini pun sama terpulang kamu boleh bajet, okey, kalau hasil ni kamu nak tinggalkan 10 baris pun tak ada masalah. Belanja ni pun 10 baris, okey, biar banyak, okey, supaya bila ada masa-masa kecemasan kamu tak adalah nak menyelit-nyelit dekat mana-mana kan. Ha, jadi kalau kita kertas dalam SPN ni banyak kan, so kamu boleh minta je. Okey, seterusnya. Okey, tadi APOR. Sekarang PKK. Okey, kita buat juga PKK. Okey, dia punya format dia. Kita buat siap-siap. Okey, supaya memudahkan kerja kita. Okey, apa format PKK? Okey, kita gariskan dahulu. Okey, kemudian ingat PKK minggu lepas saya beritahu dia ada tiga bilik khas iaitu yang pertama kos, susut nilai terkumpul walaupun kita bukan uh, belajar pelarasan hari ini tapi aku mungkin ingat eh ada tiga bilik ni. Seterusnya nilai buku. So tiga bilik dan satu bilik kosong. ingat empat kolom ni. Yang saya ajar empat kolom ni lah mudah. Okey seterusnya kita mula dengan apa kalau PKK? Aset bukan semasa. Kemudian aset semasa. Seterusnya. Okey. Seterusnya apa? Okey tolak liabiti semasa. Kemudian kita dapat modal kerja. Okey kemudian kita masuk komplek uh, equity pemilik. Okey bawa equity pemilik kita pun masuk set siap, -siap modal awal tambah untung bersih kalau rugi tolak rugi bersih. Kemudian tak ada ambilan kan? Kita dah scan tadi ambilan tak ada. So kita terus kepada modal akhir dan akhir sekali liabiliti bukan semasa. Okey, dah kita dah bina format-format tadi yang kita dah sedia Okey, baru kita masukkan nilai daripada imbangan juga. Okey, biasakan diri kamu bila nak buat saja uh, penyata uh, kewangan ni mulakan dengan maklumat tambahan. Okey, biasakan. Okey, contoh yang pertama ni kita tengok maklumat tambahan tadi adalah inventory akhir. Okey, berapa nilai inventory akhir dia tadi? Okey, inventory akhir tadi kita ambil nilai yang paling rendah kan? Okey, kita ambil yang 13,678. Jadi di mana? Okey, saya dah beritahu dalam maklumat tambahan dia akan pergi dua tempat. Okey, satu dia akan masuk dekat apa dan satu lagi dia akan masuk dekat PKK. Jadi di mana ke inventory akhir kita? Okey kita cari yang kita dah tulis tadi. Okey kamu masukkan di sini 13678 di Apol iaitu di up eh di ni uh, ruangan up ni. Okey zon 2 ni. Dan satu lagi di mana? Okey di PKK. Okey di PKK dia ada aset bukan semasa dan aset semasa. Okey kita akan masuk di mana? Aset semasa inventory akhir berapa nilai dia? Satu, tiga, enam, tujuh, lapan. Okay, so maklumat taman kita dah buat terus. Maksudnya bila kamu dah sediakan format apa dan PKK, ha, kita masuk dua-dua. Okay, kita masuk terus dua-dua. Okay, jadi kamu tidak akan ketinggalan, ha, jadi akaun tak balance lah, ha, tak ada akan berlaku lah. Okay, tak cukup masa lah. Okay, alasan-alasan yang klise tu. Okay, seterusnya. Okay, kita pergi kepada maklumat imbangan duga. Okay, imbangan duga yang kita mula daripada awal. Okey, apa dia imbangan duga yang pertama kita tengok Okey, yang pertama kita mula dengan jualan So, kita mula dengan jualan lah Tak perlulah kamu nak ambil angkutan keluar dulu ke Angkutan masuk dulu ke, tak Kita mula dengan imbangan duga yang pertama Okey, so jualan So, kamu dah tulis jualan dalam format kan Okey, so masukkan sajalah 50257 Okey, tengok betul-betul eh ha, Nilai dia tu 50257 Kemudian lepas jualan apa? belian. So mana belian? Kita masukkan belian di sini. Okey, dua, enam, lima Empat, lima Okey, kemudian pulangan. Okey, pulangan ni ada pulangan jualan dan belian. So kita dah kena pasti tadi yang mana jualan. So yang debit ni ada laju So kita masuk 200 di sini. Okey, boleh ikut eh pelajar-pelajar sekalian. Kemudian tengok yang sebelah kredit ni pula. Okey, sebelah kredit ni adalah pulangan belian. Okey, bila pulangan belian, kita masuk bawah pulangan belian sebanyak 120. Okey, dapat? Okey, seterusnya inventory awal. Okey, mana inventory awal? Okey, masukkan inventory awal. So nampak tak saya follow imbangan duga. Saya tak skip mana-mana, okey? Saya follow saja. Inventory awal 5869 masukkan dekat sini 5869. Kemudian kita ada angkutan masuk. So, kita ada angkutan masuk. Mana angkutan masuk? Okey, masukkan angkutan masuk 600. tu. So, masukkan dahulu nilai. Tak perlu nak tolak ke nak tambah, masukkan dahulu. Proses kita sekarang ini, masukkan saja nilai-nilai dia dahulu. Okey, kemudian. Okey. Kita pergi yang seterusnya. Okey. Maklumat seterusnya imbangan logik okey kita mula dengan angkutan keluar kan okey so angkutan keluar kita sambung angkutan keluar angkutan keluar ni apa belanja so kita akan masuk angkutan keluar okey tulis kat sini angkutan keluar bawa belanja okey masukkan sebanyak 3 4 5 kemudian diskaun okey diskaun ni ada dua satu diskaun diberi satu lagi diskaun diterima so tulis sini diskaun diberi. Okey, kalau kamu tak tahu dia ni diberi ke diterima, ha, kamu jangan tulis. Ha, better jangan tulis. Yang ni sebab saya tahu, okey, saya tulis. Okey, kalau kamu tak tahu, ha, kamu dah confuse. Diskaun diberi ke diterima. Ha, so, supaya kamu tidak kehilangan markah. Nanti berlaku butiran asing pula. Bila kamu tulis Diskaun diterima, kamu pula tak dapat markah untuk untung bersih sebab ada butiran asing kat sini. So, nak selamat. Okey, biasanya dalam pe dalam peperiksaan ni, bila kamu dah blank, kamu dah lupa segala-galanya. So, buat diskaun saja. Yang penting diskaun bila duduk di debit itu ialah berlanja. Okey, boleh eh? So, diskaun ni diskaun diberi. Okey, diskaun diberi sebanyak 500. Kemudian diskaun diterima sebanyak 394. Okey, boleh? Seterusnya, okay, lepas ni sekarang apa ni? Sewa So, follow saja imbangan dulu ni, sewa So, sewa ni berapa nilai dia? Okay, RM1,155 So, duduk sebelah kredit Bila kredit kita dah tahu dia tu adalah hasil So, masuk di bawah hasil Sewa, okay, RM1,155 Okay, sewa ni pun sama Kalau kamu tak tahu dia terima ke, diberi ke Itu dia sewa sahaja Okay, seterusnya iklan Okay, iklan ini adalah apa? Belanja, okay, so kita akan masuk iklan, okay, nilai iklan berapa lima ratus. Kemudian gaji, okay, gaji ni berapa tiga ribu enam ratus. Kemudian kita masukkan insurans, insurans ni belanja, ingatlah jodoh debit belanja, uh, belanja insurans enam ratus. Kemudian kadar bayaran sebanyak berapa tiga ratus, okay, masukkan kadar bayaran tiga ratus. Dan yang terakhir apa? Belanja am. Okey, belanja am. Kita akan masuk dua ratus. Okey, ada lagi tak imbangan duga yang kita tak rekod? Okey, follow saja sambungan dia. Okey, apa dia imbangan duga lagi yang kita tak masuk? Okey, bawah dia apa? Kenderaan. So, kenderaan ni kita masuk bawah P. KK, so terus masuk dalam PKK. Yang tadi, yang apa tadi kita dah masuk, ha, biarkan. Biarkan dia. Jangan buat apa-apa. Okay, kita masuk dalam nilai dia kan. Okey, terus sekarang kita masukkan okey uh, maklumat apa? Kenderaan yang seterusnya. So masuklah kenderaan ni di duduk bawah aset bukan semasa. Okey, so kenderaan, okey berapa nilai kenderaan? 20,000, premis. Okey, premis adalah aset bukan semasa. Okey, masukkan premis sebanyak 45,000. Okey, ni aset bukan semasa. Kemudian kita akan rekod apa? Akaun belum terima dan akaun belum bayar. Okey, kita akan masukkan Okay, akaun belum terima. Okay, berapa nilai akaun belum terima ni? Okay, nilai dia 3845. Okay, seterusnya apa ni? Akaun belum bayar. Okay, akaun belum bayar, dia duduk di bawah liabiliti semasa. So, liabiliti semasa, akaun belum bayar. Berapa nilai dia? Akaun belum bayar. Okay, nilai dia 2689. Okay, nampak tak? Saya follow saja. Okay, kemudian tunai. Okay, tunai ni masuk mana? Asset semasa. Okey, kita tengok aset semasa letak tunai di sini. Okey, tunai seribu dua ratus. Okey, tunai seribu dua ratus. Kemudian bank. Okey, bank tengok berhati-hati eh. Bila item bank pastikan kamu tengok dia debit atau kredit. Okey, sekarang ni bank duduk di sebelah kredit. So, bila sebelah kredit nilai dia terpaksa diletak di bawah liability semasa. So kita akan masuk di sini. Okey, bank ni 4589. Okey, kita masuk di bawah liability semasa. Bank overdraft eh. Kemudian yang seterusnya apa? Modal. Okey, kita pergi ke yang seterusnya. Okey, modal awal ni berapa nilai dia? 4,5,6,100. Okey, masukkan sahaja modal awal di sini. 456 100 kemudian pinjaman bank okey pinjaman bank okey di bawah liabiliti bukan semasa okey berapa nilai dia 4500 okey settle dah maklumat imbangan juga yang kita masukkan dahulu okey seterusnya barulah okey bila kita dah masuk barulah kita akan jumlahkan dia lah Okey, proses yang seterusnya, okey kita jumlahkan. Okey, yang ini kita tolak eh 200 dapat nilai ini. 50057. Kemudian, okey apa? Kita jumlahkan ini pula. Okey, yang ini tolak hasil tolak ni berapa? Okey, 26425 tambah angkutan masuk 600, kita akan dapat 27025 Kemudian kita akan tambah dua nilai ini. Okey, berapa total dia? 32894 Kemudian, okey, kos barang untuk jual tolak dari akhir kita dapat kos jualan. Okey, 19216. Akhir sekali kita akan dapat untung kasar. Maksudnya hasil lebih banyak daripada belanja. So kita akan dapat untung kasar sebanyak RM30,841. Satu. Okey, seterusnya. Okey, hasil tambah hasil ni. Okey, berapa? Satu, lima, empat, sembilan, Okey berapa jumlahnya? Okey jumlah ni 3300 kita ambil yang jumlah yang uh, untung kasar eh termasuk sekali dengan untung kasar. Okey kemudian yang ini okey jumlah belanja kita dah tambah, okay, dapat tambah okey dapat RM6,045 dan kita akan dapat untung bersih sebanyak 26345. Okey boleh eh setakat ni? Ha, senang je bila kamu dah record ah ha, last kali kita kira Okey, so nilai untung bersih ini kita akan masuk di PKK. Okey, di mana kita akan masuk? Okey, di sini. Okey, di sini kita akan masuk bawah. Okay, yang kita ambil daripada apun tadi. Okey, kita masuk di sini untung bersih. Tambah untung bersih. Okey, seterusnya. Okey, nilai yang ini kita akan jumlahkan. Okey, 20,000 tolak ni yang kita dapat. Nilai buku RM20,000, RM45,000, sisut nilai tak ada So, RM45,000, okey, kita jumlahkan jadi RM65,000, okey, betul Kemudian yang ini kita campur, aset ni, campur semua Kita akan dapat total RM18,723, okey Seterusnya, okey, seterusnya, okey Okay tambah eh, nilai liabiliti semasa ni okay kita dapat-dapat tujuh dua tujuh lapan. Okay apa dia formula modal kerja aset semasa tolak liabiliti semasa. So kita ambil ni aset semasa tadi berapa satu lapan tujuh dua tiga kita tolak kita akan dapat modal kerja sebelas ribu empat ratus empat puluh lima. So berapa okay total ni ni campur dengan aset kuasa masa tadi kita akan dapat 76445. Okey kemudian kita jumlahkan yang ini pula okey jumlahkan yang ini 71945. Okey kemudian tambah lagi pinjaman okey kita akan dapat 76445. So balance lah PKK kita ini. Okey mudah kan bila kita dah buka apa dan Uh, PKK kita buat jalan serentak So kita pun tak buang masa di situ Okey cikgu Ana kita boleh berhenti lihat sekejap Alah apa ni PKPB lagi SPM pula ditangguhkan Jenuh lah nak bayar yuran tuition. Pernah dengar tentang tuisyen percuma? Kami di Akademi Youtuber menyediakan tuisyen online secara percuma kepada anda semua. Ada prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, STPM juga untuk matrikulasi. Percuma je! Jom layari laman sesawang www.akademiyoutuber.com Okey, kita teruskan. Okey, tadi latihan yang pertama eh. Okey, tak ada masalah eh. Nak rekod, kemudian kita pergi ke latihan dua. Okey. Kita pergi ke latihan dua. Okey. Apa perkara yang perlu kita lakukan? Okey, kita kena baca keseluruhan soalan. Okey, keseluruhan soalan, okey, dia akan bagi imbangan juga. Okey, dan dia akan bagi maklumat tambahan. Okey, di sini maklumat tambahan kalau kamu tengok, Okay, inventory akhir ni okay, saya bagi dalam dua jenis barang. Okay, macam mana kamu nak cari pula kalau dia bagi inventory akhir yang macam gini. Okay, setelah kita dah baca keseluruhan soalan, okay, kita teruskan kenal pasti maklumat yang ada di dalam imbangan juga. Okay, pertama sekali, apa yang kita perlu buat? Okay, kita kenal pasti butik wangi iman ni siapa? Siapa kita sekarang ni? Okay, kita butik wangi iman. Okey, jadi kita kena tahu juga okey sebelah debit dan sebelah kredit. Okey, sebelah aset eh, sebelah debit adalah aset dan belanja, sebelah kredit liability, equity dan hasil. Okey, tadi saya masa rehat tadi saya terpandang juga ruangan komen tadi. Okey, ada pelajar yang masih keliru. Aset semasa dan aset bukan semasa. Okey, kamu ambil contoh senang eh. Kalau aset semasa, okey, aset semasa ni benda yang cepat habis. Ah, ha, contoh aset semasa ni tunai. Okey, tunai. Okey, tunai bila kamu dapat duit, contoh saya bagi duit lah dekat kamu. Ini contoh mudah eh. Saya bagi duit, contoh saya bagi seribu lah hari ni. Saya bagi seribu duit kat awak. Agak-agak boleh habis hari ni ke atau sepuluh tahun baru habis. Ah, ha, macam tu. Okey, kalau kata boleh sepuluh tahun, mungkin dia jadi aset bukan semasa. Okey, seribu kamu bagi hari ni, mungkin habis hari ni. Betul tak? Duit. Kalau bagi seribu ke berapa ribu ke hmm, Memang cepatlah habis ha, Tapi kalau saya bagi uh, perabot dekat awak Contohnya perabot sofa dekat lah rumah awak Saya bagi kat awak okay, Hari ni awak beli, hari ni habis tak? Ha, tak kan? Ha, mungkin ambil masa bertahun-tahun nak habis Takkanlah hari ni awak beli, hari ni juga punah Sofa tu, ha, senang itu okay, Contoh yang paling mudahlah Kamu nak bezakan aset bukan semasa dengan aset semasa. Aset bukan semasa dengan ambil masa yang lama untuk habis. Ha, contoh kenderaan, beli hari ni, hari ni habis ke? Tak kan kenderaan yang ambil masa bertahun-tahun juga untuk habis, untuk dilupuskan. Ha, begitu. Itu contoh mudah. Okay, maksudnya kalau aset semasa ni benda yang cepat cair, maknanya habis hari ni. Okay, boleh eh? Ha, itu yang saya ternampak tadi dalam, dalam komen tadi. Okay, harap dapat um, dapat penjelasan lah. Okay. Seterusnya, okay, kita balik kepada soalan kita ni. Okey, belian dan jualan. Okey, belian dan jualan. Okey, tadi dia asing. Belian lain, jualan lain. Okey, sekarang ni dia bagi dalam satu baris. Belian dan jualan. So, bila yang mana yang disebutkan dulu ialah belian ni yang duduk di sebelah debit. Okey, yang sebelah kredit yang uh, yang jualan ni yang duduk di sebelah kredit. So, belian dan jualan ni masuk di mana? Okey, dia masuk di up. Account dagangan. <coughs> Okey, seterusnya pulangan. Okey, pulangan ni pun sama. Dia tak mention pun pulangan jualan ke pulangan belian. So, apa yang perlu kamu kena ingat, ingat ha, di sini. Di atas ni belian dah kan? Ah ha, kalau kamu tak ingat, ah ha, belian di atas ni. So, bila pulangan dia dah akan jadi sebelah kredit. Ah ha, Okey, nampak dia silang. Begitu juga jualan. Okey, jualan dia akan jadi di sebelah debit. Pulangan jualan di sebelah debit. Okey, so ini masuk dekat mana? Up. Okey, ini adalah jualan. Yang ini adalah ber belian. Kemudian inventory awal. Okey, inventory awal, okey, masuk dekat mana? Up. Okey. Kemudian upah atas belian. Okey, masuk up. Okey, upah atas belian apa? Okey, adik-beradik dengan Audi eh, ingat Audi. Okey, faedah. Okey, faedah. Tengok dulu faedah diberi ke di tengok. So faedah ada satu saja. So dia masuk dekat awal. Okey, ni adalah belanja. Discount. Okay, discount diberi dua ni. Okay, nampak? Okay, discount apa satu? Discount diberi. Satu lagi, discount diterima. Kemudian sewa. Okay, sewa masuk au, Okay. Okay, sebelah mana? Sebelah kredit. Okay, so dia ada hasil eh. Commission. Okay, di sebelah kredit. So, masuk au, Okay, dia hasil juga. Iklan ini adalah belanja. Okay, di sebelah debit. Okey, seterusnya gaji. Gaji adalah belanja. So belanja masuk awal, insurans belanja masuk awal, kadar bayaran masuk awal. Okey, belanja am um, belanja masuk awal, angkutan keluar belanja masuk awal, kenderaan. Okey, kenderaan ini adalah aset bukan semasa. Yang habis lambat. Okey, lama nak habis. Ha, okay. kereta barang hutang pun lambat habis. Ha, maksudnya. Bila kenderaan kan berhutang kan? Okey. So, dia akan masuk PKK. Kemudian premis. Premis ni apa? Bangunan. Okey, bangunan. So, bangunan pun aset bukan semasa. Okey, ha, rumah awak. Kalau awak bina rumah, mestilah kamu nak guna rumah tu bertahun-tahun takkan bina hari ni, hari ni nak roboh kan? Ah ha, tu buat pondok lah namanya. Okey, so premis ni ialah aset bukan semasa. So, dia akan masuk PKK. Dan simpanan tetap, okey ini pelaburan, okey masuk PKK Kemudian akaun belum terima dan akaun belum bayar, okey dia akan masuk PKK Okey yang mana satu ABT, yang debit ABT, yang kredit ABB Kemudian bank, okey bank tengok dahulu, okey sebelum kamu uh, uh, letak di aset semasa Tengok bank ni duduk mana, okey kredit So bank is credit So dia akan masuk PKK Dia masuk bawah liabiliti semasa Tunai ni aset semasa Dia akan masuk bawah Okay dia masuk dalam PKK Kemudian modal ialah equity Bawah equity dia akan masuk PKK Kemudian pinjaman ini adalah liabiliti bukan semasa Masuk PKK Okay kita dah kena pasti dah Okay Seterusnya, maklumat tambahan ni. Okey, macam mana kita nak kira apabila inventory akhir dibagi dalam bentuk macam ni. Okey, tadi senang pilih yang mana satu rendah. Dia bagi dua nilai, kita pilih yang mana rendah. Sekarang ni dia bagi dua jenis barang. Okey, sekarang ada dua nilai harga kos dengan harga pasaran. Okey, tiada masalah. Kamu tengok jenis barang A dahulu. Okey, barang A kamu bandingkan harga kos dengan harga pasaran. Mana nilai yang paling rendah? So, nilai yang paling rendah yang ini... <coughs> Okay, yang inilah. Okay, lupa beritahu tadi. Ni akan masuk mana? Up dengan PKK. Dua tempat eh. Okay, ini nilai yang paling rendah. Kemudian jenis barang B pula. Okay, yang mana nilai rendah? Gross ke pasaran? So, yang inilah yang paling rendah. So, bila kamu dah dapat, dah tick dah ni. Okay, baru kamu jumlahkan 7670. Campur dengan tujuh ribu, kamu akan dapat inventory akhir dia satu empat enam tujuh kosong. Okey, ini inventory ah, hey, akhir. Kamu kena buat pengiraan sedikit lah. Okey, kemudian ah ini adalah requirement soalan. Apa yang dia hendak? Okey, kamu kena sediakan APO dan juga PKK. Okey, seterusnya. Okey, setelah kamu kenal pasti tadi. Okey, langkah seterusnya tadi apa? Okey, kita scan. Okey, scan apa? Scan pulangan, scan Audi dan scan ambilan. Okey, sekarang kita scan pulangan. Ada pulangan? Yes, ada pulangan. So, pulangan apa yang ada? Pulangan jualan ada, pulangan belian ada. So ingat dua ni kamu kena buat dalam format nanti. Okey. Kemudian Audi, ada tak Audi di sini? So Audi ada eh, upah atas belian. Okey, so ada. Okey, sekarang kita tengok ambilan pula. Ada tak ambilan? Okey, tidak ada. Kita scan. Okey, tiada. So ada dua sahajalah di sini iaitu pulangan dan juga Audi. So setelah kita scan, okey, baru kita bina kita punya format. Okey, kita bina format. Okey, benda yang pertama kita bina format akaun perdagangan dan untung rugi. Okey, tiga laju. Okey, kamu gariskan cantik-cantik. Alright. -cantik. Kemudian dah gariskan, masukkan zon satu, zon dua. Jualan, tolak pulangan jualan. Jualan bersih. Tiga step, tiga benda. Okey, ingat zon satu. Okey, selang satu kita masuk apa? Tolak kos jualan. Okey, kalau kamu hari-hari buat benda ni ah memang cepatlah kamu ingat eh. Tolak kos jualan mula dengan inventory awal belian. Inventory awal belian kamu dah tolak pulangan belian. Seterusnya, okey lepas pulangan belian, okey kita akan dapat belian bersih. Okey kemudian tambah upah atas belian kos barang untuk dijual okey kemudian tolak inventory akhir kos barang untuk dijual yang bersini kadang-kadang kalau kamu tak ingat pun ah ha, tak apa tapi untuk uh, kesempurnaan okay, pun jawapan ah ha, inilah butiran yang perlu kamu masukkan okey kemudian dapat kos jualan dan akhir sekali untung kasar atau rugi kasar tengok keadaan eh tapi saya dah buat siap-siap ni untung kasar ni okey kemudian format yang seterusnya sambungan dia okey ni sambungan dia lagi okey kalau tak muat tulis kat belakang kertas pula Okey, kamu boleh guna layang kertas peksa tu depan belakang kan Okey, tambah hasil Kemudian kamu rasa nak tinggalkan 10 baris ha, Tinggalkan 10 baris atau 5 baris Biasanya hasil tak banyak Okey, kamu tinggal 5 baris pun sudah cukup Okey, kemudian tolak belanja Okey, belanja ni banyak Okey, kalau untuk soalan peperiksaan Biasa pelarasan memang banyaklah. Kamu tinggalkan dalam 10 baris Okey, dan akhir sekali untung bersih Okey, ini settle format Apple Kemudian kita buat format PKK pula. Okey, sama juga kita gariskan. Okey, gariskan. Okey, kemudian apa bilik-bilik khas dia? Kos, susut nilai terkumpul, nilai buku dan bilik kosong. Ingat 1 2 3 4, empat bilik. Okey. Kemudian kita buat aset bukan semasa, kemudian aset semasa. Ha, tinggal ada 5 ke kan kat sini? Ha, boleh, ini 10. Ha, boleh, tak ada masalah. Nak letak 20 pun tiada masalah. Okey, jangan pening-peningkan kamu kepala. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya tolak liabiliti semasa. Okey, aset bukan semasa. Aset masa kemudian tolak liabiliti semasa. Kemudian kamu nak tinggal berapa baris? sepuluh, ha, 10, 5 tiada masalah. Okey, kemudian Pastikan di bawah liberty semasa nanti kamu akan letak modal kerja. Sebab apa? Aset semasa tolak liberty semasa dapat modal kerja. Okey, kemudian baru kamu masuk uh, komponen yang seterusnya equity pemilik. Okey, bawah equity pemilik ada apa? Modal awal tambah untung bersih. Kalau rugi, tolak rugi bersih. Okey, kemudian okey, modal akhir. Tapi kalau ada ada ambilan kamu akan kosong satu baris kamu akan tolak ambilan baru modal akhir okey sekarang ni ambilan tiada so kamu dah jimat masa di sini okey seterusnya last sekali liability bukan semasa so lengkap dah format yang kamu bina okey sekarang apa yang kita perlu buat masukkan nilai pula berdasarkan maklumat imbangan juga yang telah kamu kenal pasti tadi. Okey, so kita mulakan dengan apa tadi? Okey, mesti biasakan diri kamu mula dengan maklumat tambahan. Okey, kita tengok maklumat tambahan kita tadi yang kamu kira tadi nilai dia 14670. So, kita masukkan inventory akhir ni dalam tempat dia. Mana inventory akhir? Okey, di sini. So, kita akan masuk 14670. Okey, 14670. Satu lagi tempat inventory akhir akan masuk di mana? Okey, bila dia dah masuk dekat up, okey, kita akan masuk satu lagi di bawah asset semasa. Tulis inventory akhir. Okey, kita akan masuk 14670. Settle maklumat tambahan. Seterusnya, kita pergi kepada imbangan duga. Ikut list imbangan duga, okey. Jangan kamu skip. Okey, imbangan duga mula dengan apa tadi? Kita okay, tengok. Okey, belian dan jualan. So kita akan masuk belian. Okey, mana belian? Masukkan else oh, siap eh. Patutnya belian dulu. Kamu buat belian dulu. Okey, yang ni dah buat jualan. Okey, masukkan saja jualan 867 baru belian. Okey, kalau kamu nak ikut yang sebenarnya, buat belian dulu. Okey. Seterusnya pulangan, okey pulangan 400 kreditnya pulangan belian, okey ni pulangan belian 650. <tuh> Seterusnya inventory awal. Okey, mana inventory awal? Okey, rekodkan di sini inventory awal 1678. Seterusnya upah atas belian. Okey, upah atas belian ni berapa? Okey, tengok Seribu, Okey, ikut saja yang kamu dah buat ni. Tak payahlah kamu nak penempe ni mana nak letak. Okey. Seterusnya okey dah settle dah maklumat di sini. Okey, kita sambung lagi maklumat tambah eh, maklumat imingan juga. Apa yang ada lagi? Faedah. Okay, so faedah yang tadi belanja. So duduk bawah belanja. Okay, kita masuk faedah berapa nilai dia? 300. Kemudian diskon, diskon diberi. Okay, masuk diskon diberi sebanyak 500. Kemudian kita tengok diskon apa ni? Diskon diterima sebanyak 400. Kemudian sewa. Okay, sewa ini adalah hasil sebab duduk di sebelah kredit. So kita akan masuk sewa sebanyak 1000. Commission pun di sebelah kredit. So, dia adalah hasil. So, commission sebanyak RM2,000. Kemudian, iklan. Iklan belanja. So, iklan di sini tulis iklan di bawah belanja sebanyak RM1,400. Kemudian ni gaji, betul? Gaji. Okey, kita akan masuk RM9,000 gaji. Okey, betul eh? Insurans. Okey, insurans. Okey, sebanyak RM480. Insurans ni belanja eh? Kadar bayaran. Okey, masukkan kadar bayaran. Okey, bawa belanja. Kadar bayaran ni adalah contohnya bil elektrik Ah, big telefon kan eh. kadar bayaran ni 2300. Kemudian belanja am. Um, Okey, belanja am ah, duduk bawah belanja 1200. Dan akhir sekali angkutan keluar sebanyak 350. Okey. Kemudian kita okay, tengok lagi sambungan lagi. Imbangan juga. Okey. Apa yang ada? Okey teruskan kenderaan. So kenderaan ni adalah aset bukan semasa. So kita akan masuk bawa aset bukan semasa. Berapa nilai dia? Dua puluh ribu. Kemudian premis. Okey premis. Okey berapa? Dua puluh lima ribu. Okey kemudian kita tengok apa lagi? Okey Tadi premis kan? Okey, sekarang simpanan tetap sebanyak RM20,000. Okey, kita masuk bawa aset semasa sebanyak RM20,000. Kemudian akaun belum terima. So, akaun belum terima sebanyak RM8,500. Okey, yang ini saya terskip eh. Akaun belum bayar. Saya Patutnya saya pergi akaun belum bayar. Okay, tapi saya terskip. So, kita masukkan tunai saja di sini sebanyak RM2,500. Okey, kemudian. Okey, baru kita pergi. Dia semasa. Okay, ni tadi eh, akaun belum bayar RM4,500 eh Ha, lepas tu jangan skip eh, lepas tu kamu follow sahaja Okay, seterusnya kita akan masuk bank Okay, bank ni duduk di sebelah kredit, dia adalah liabiliti semasa Okay, masukkan bank Okay, RM6,500 Kemudian, okay, kita sambung lagi modal Okay, nilai modal ni berapa? Empat 40000 ribu, okay, 40, okey, empat puluh ribu dua ratus lapan puluh sembilan. Okey, apa lagi? Pinjaman bank, okey, pinjaman bank, okey, pinjam bank sebanyak dua puluh ribu, okey, habis. Imbangan juga kita dah masukkan. Okey, sekarang langkah yang seterusnya baru kita kira, okey, tolak ke tambah. Okey, tak payah masuk kamu rekod sibuk-sibuk kamu nak tolak ke nak tambah. Okey, kamu masukkan dulu nilai, pastikan nilai itu tepat. Ha, jangan silap pula ada kosong satu tinggal kosong. Okey, berhati-hati bila nak tulis angka tu. Okey, sekarang kita tengok. 86769 ni jualan tolak pulangan jualan kita akan dapat nilai. Okey, 86369. Okey, kemudian okey, habis eh. Ha, dapat dah nilai ni. Kemudian kita pergi zon 2. Okey, zon dua ini, okey, yang mana yang perlu ditolak? Okey, belian, tolak pulangan belian, kita dapat nilai di sini, 55850. 50. Okey, kena tambah, okey, nampak tak? Tambah upah atas belian sebanyak seribu. Okey, jumlah ini kita akan tulis di sebelah dia. Okey, kita akan dapat yang ini, okay, inventory awal, tambah 5680, kita akan dapat 69528. Okey, kemudian kos barang untuk dijual ini, okey, kos barang untuk dijual ini kita akan tolak. Okey, inventory akhir kita akan dapat okey, kos jualan sebanyak 54858 dan akhir sekali jualan bersih tolak kos jualan kita akan dapat untung kasar sebanyak 31511. Okey, kemudian seterusnya. Okey, ni sambungan apa ni tadi. Okey, hasil tambah hasil ni. Okey, kita kira berapa eh. 400 tambah 1000 tambah 2000 kita akan dapat ratus. Okey, so kita akan dapat 34911. Okey, mana awak dapat ni? 3400 campur dengan untung kasar yang tadi. Okey, baru dapat nilai yang ini. Kalau kamu buat turun ni memang tak dapat lah. Okey, kena campur yang untung kasar. Ini sambungan eh, ada sambungan. Okey. Seterusnya, Baru kita campur hasil belanja. Okey, berapa total hasil belanja? Okey, RM15,530. Dan akhir sekali barulah kita tolak hasil, tolak belanja. Kita akan dapat untung bersih sebanyak RM19,381. Okey, nampak di situ eh? Okey. Seterusnya, untung bersih ni mana kita akan pindahkan? Okey, untung bersih ni kita akan pindah ke PKK. Okey, bawa apa? Bawa equity pemilik. Okey, kita pergi yang seterusnya. Okey. Okay, kita masukkan terus untuk bersih. Okey, 19381. Okey, yang kita ambil daripada Apple. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah PKK kita. Okey, PKK kita, kita campurkan. Okey, RM20,000. Okey, susunan terkumpul tiada. Okey, so dapatlah nilai RM20,000. Ini RM25,000. Okey, RM25,000. Total dia dapat berapa di sini, sini? Dia dapat RM45,000. Okey, ingat eh. Aset semasa, total dia RM45,000. Okey, kemudian kita akan campur pula aset semasa. Okey, akaun ni sedang campur-tolak saja yang kamu tahu eh. Okey, hasil tambah aset semasa ni. Okey, kamu campur ni. Okey, kamu akan dapat 145670. Okey, ini adalah total aset semasa. Okey, aset semasa dia kena tolak liabiliti semasa baru dapat modal kerja. Okey, sekarang ni liabiliti semasa pula. Okey, ada dua item saja di sini. So, kita akan jumlahkan dia. Okey, kita akan dapat 11,000. Okey, 11,000 kita nak dapat modal kerja apa formula dia? Okay, formula dia aset semasa tolak liabiliti semasa kita akan dapat modal kerja. Okay, so kita dapat aset semasa kita berapa tadi ni? 45670 tolak 11000 kita akan dapat 34670. Okay, kemudian hasil tambah aset bekas semasa tadi 45000. Okay, kita akan dapat 79670. Okay, boleh eh? Setakat ni Okey kemudian modal awal ni tadi, okey modal awal tambah untung bersih, okey tambah untung bersih. Okey kita akan dapat modal akhir sebanyak okay, 59670. Okey. Kemudian kita campur pinjaman ini, okey pinjaman ini, okey pinjaman sebanyak 20000 kita akan dapat 79670. Okey pastikan dua jumlah ini okey sama. Okey bila sama PKK kamu balance lah. Ha, jadi betul lah jawapan kamu tu. Okey so habis. Okey latihan satu dan latihan dua. Okey harap kamu dapat ikuti eh kelas saya ni. Ha, dapat faham apa yang saya ajar ni lah. Okey. Ada yang dapat tak jawapan nak te tak tengok pun ruangan komen lagi ni. Ha. Okey, Nur Jannah dapat apa? Oh, okey itu yang tadi eh. Uh, ada yang dapat jawapan sama dengan saya? 796. Okey, ni Syaram. Okey, dapat eh 79670. Tapi kenapa ada tanda soal? Awak tanya saya balik. Ha, betul lah. Okey, ha tepat ni Syaram jawab. Okey, 796 kosong. Okey. Tahniah eh ni Syaram. Okey. Okey so ha, habislah untuk topik saya hari ini. Okey, jadi ini topik ah uh, ini uh, perancangan ah uh, insya-Allah. Okey, insya-Allah kalau diberi kesempatan waktu insya-Allah minggu hadapan saya akan mula topik barulah. Okey, untuk uh, penyata kewangan milik kantung tanpa pelarasan dah habis. Okey, ni kita akan masuk pelarasan. Ah pelarasan bab pelarasan inilah yang kena detail satu satu. Dia tak boleh laju-laju. Okey, sebab pelajar ramai yang tak faham bahagian ini. Okey, pelarasan bilangan satu pelarasan bilangan dua, insyaAllah pelarasan bilangan tiga dan pelarasan bilangan empat. Ini insyaAllah ya. Eh. Ha. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah channel saya. Okey, bagi pelajar-pelajar yang belum lagi singgah ke channel saya, boleh masuk. Okey, boleh type nama saya. Okey, ini ada link saya di sini dan juga QR, QR code di sini. Ha, kalau kamu tak ni, ha, ni QR code saya. Okey, jadi itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Okey. Okey. Jadi, uh, ada masa lagi ke? Ha. Uh, minit lagi. Lagi 2 minit. Okey. 2 minit. Okay. 2 minit. Okey sempat. Okey, jadi uh, terima kasih okey dan tahniah diucapkan kepada semua murid dan para, para para ibu bapa yang setia dan sudi bersama-sama saya dari awal sehingga ke saat ini. Sebelum saya tamatkan sesi pembelajaran kita pada hari ini, saya ingin memohon jasa baik anda sebagai penonton yang belum subscribe channel saya untuk menekan butang subscribe sekiranya masih berwarna merah tindakan anda pasti akan memakikan semangat saya untuk terus berkongsi ilmu secara maya dengan sebaik mungkin. insya Allah. Okay, sekiranya anda suka dengan sesi pembelajaran hari ini, sila like dan share kepada rakan-rakan di media sosial untuk manfaat bersama. Sila type dan di ruangan komen sebelum pautan link sijil diberikan kepada anda sebagai tanda perhargaan atas kehebatan anda menyertai kelas tuisyen percuma ayu pada hari ini. Pautan link CJ boleh didapatkan di ruangan sembang. Sila ambil perhatian link tersebut akan tamat tempoh 30 minit selepas siaran langsung ini. Pastikan anda menggunakan email EDD yang betul. Kesalahan memasukkan email akan menyebabkan anda gagal mempunyai sijil. Okay, kod akses kita pada hari ini ialah hashtag kelas Ayu Okay, sila layari www.academyyoutuber.com untuk dapatkan info terkini dan jadual kelas tuition percuma ini. Jom kongsikan portal ayu ini kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Juga diingatkan semua kelas online percuma ini boleh ditonton semula Melalui link yang disediakan di portal Ayu Semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan Ingat hashtag bermula percuma selamanya percuma Okey sebelum saya menamatkan sesi kelas saya hari ini Saya ingin memberi laluan kepada Cikgu Ana untuk hebahan misi Icon Idiot Junior Silakan Cikgu Ana Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Cikgu Fiza Uh, cikgu nak promote ya pertandingan ikon A e Didik Junior. Uh, masuk jangan tak masuk rugi ya. Pelbagai hadiah yang disediakan oleh Akademi YouTuber, Kelab Guru Malaysia dan juga A e Didik Malaysia. Jadi apa yang perlu anda nak pelajar buat? Yang pertama apply email A e Didik dulu. Okey semua itu uh, cikgu dah letak dalam kat atas tadi link scroll saja. Yang kedua dah dapat email A e Didik daftarlah pencalonan ikon A e Didik Junior. Tujuannya kita nak dapat ID tu. Dah dapat ID, anak-anak pelajar jawablah ujian minggu satu, ujian minggu dua, ujian minggu tiga. semua cikgu dah letakkan dalam ruangan sembang. Kita tinggal dua lagi ujian untuk umum pemenang. Apa yang cikgu cek, uh, ujian minggu satu hanya 14 orang yang jawab. Ujian minggu dua tiga orang saja, Dan ujian minggu ketiga amat menyedihkan satu orang saja. Okey, sayang lah. Uh. Anak nak pelajar ikuti live cikgu, live cikgu Fiza, cikgu Andy, cikgu Su dan cikgu-cikgu yang lain tapi tak masuk. Okay, masih ada peluang lagi sehingga ke minggu kelima. So anak nak pelajar boleh masuk lagi. Uh, masuk jangan tak masuk. Okay cikgu Fiza, tu saja. Okay. Terima kasih. Terima kasih atas info sebentar tadi. Terima kasih sekali lagi kepada cikgu Ana kerana menemani saya hari ini. Semoga kita dapat bekerja sama lagi minggu hadapan. InsyaAllah. Okay, Insya, insya Allah, I call dari... Okay. Akhir kalam daripada saya, sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah SWT dan segala kekurangan itu wujud daripada kelemahan saya sebagai mahal Allah yang bernama insan. Sekian saya akhiri dengan lafaz mulia. Wa taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita berjumpa lagi. Bye-bye. Tuition Online -bye. Percuma Tuition Online Percuma Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Academy Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Akademi Youtuber. Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber.